Sure. Mata kolat dana, miss. Kolat dana. Bye.
Mana itu nu kau lakukan kan nevas mati?
Barang haji ini atau apa ini? Tanggung kata agian ini, Pak. Oh. Emang? Karena mumpnya karena tempat dua kecil rumah itu. Masalahnya yang apa kan wani? Mee? Api baik ya kamu? Itu doa ada masalah darah kan nuna ni? Ina, lo ku baik ya kamu? Baik ya? Api hang ya apa ya? Mau baik kan hehe dana? Rela kak? Dana ayi. Apa aja kamu? Ayo ayi. Lo kayak kamu mee? Malu nih? Kalau dah? Nih? Orang puluhan ni agak rasa ya, padi itu nak leasing ya, dalam baik ya kan? Oh, puluhan ni, apa mana ni? Mambelvi, leasing ni tu, kapa hari kepala kan? Dan poliat tadi ni, ni kan? Mangdaat sahaja tu, ni kan? Ni kan dalam. Kamu gak betul ni. Ni nak kaya? Apa dah yang Allah kacau kan? Apa yang Allah la masa tu naik ni? Masa haya ya ne? Ini masa haya puna ada? Balan aku mana ke kali given video ni masa haya pula ni? Eki ngadak ne? Apa yang kita katik ini no? Dengan orang kita katik apa yang kita awal thundai kira? Macam tu? Dah mama? Everything. Em win ne pay? Oh, ini apa win no ne? Ini win no ni dia balik ni. Mana ke mai? Apa yang mai macam tu? Api mulim api kollo sette kebe, kena pelangi kami ya. Pergi ya. Tapi sudah buat nak kollo tika kena. Islam kita terkati, kita terenno ni. Oh, ayah tadi, mulim kita terkati, ni pe ni. Ayah ni, mata ni ke. Aduh ni ni, ada sahen ni ada hotel lagi mana tu, ada keran ni kan. Ada keran ni, kau mari, api yang ku yang ku, lagi tu ya. Aye. Jangan baca. Malu dekai, alkit berdekai, honde. Thank you. Milo, orang ini nak pergi mana? Tiap kali ni kiri sana. Alkit berdekai, mana? Lelum mule kaya kan? Nebu, nakai. Lepas ni, macam mana? Peace. Mula ni.
Monkey ini aniwaran yang paling begi. Kau mau tapi? Inna sih. Kenapa dia kaya di lagi hilang lagi ni? Hotel itu nenek saya hiti, remand lagi. Abang ni masih tahu nadu hari apa dia nama hati? Hari. Apa itu orang balum muka terkenal ni kira? Ane deh ya apa kehil lagi mohon belu sama hatiyo. Hei bayi, oye boru kalau pion tu, na he na gahano mahatyo, he na magahano. Hari hari, apa dah ikhwan di kiderian? Soalnya aja balangnya itu di kiderian ni. Apa kehil itu ruh erti kata. Ya, lagi mana? TikTok, Instagram, unlimited social media, tau gak di pura 30GB data, ona yang menjual ya unlimited calls. Apa dia nih hitam? Ikam reload deh. Eh, buah kau bang? Karena kita lihat nih, orang karena. Harus yang golnya kau nih. Nama ni apa? Kita mah beli. Soal lihat kau tuh. Kalau tak kena kok. Mangga balik alangkah nanti ya. Itu, balik raya tak kahwin kan mana? Yang aku rasakan lepas ni. Mangga nak kau mereka uti? Mangsa lakpo gitu ya kan? Evi lepas hal. Mau muka tu lari? Muka tu lari ini? Topi anak aku bintara kau tu jatuh dah lagi lah. Mesu ano kan dah? Bintara kau tu buat askar nogi. Belah terus terang keran ni. Mati, ini kah dah ni? Nee, dia mum. Enak kau askar ni. Mana aku tak main guna windon? Enggak. Yang balap apa? Eka kandeng. Ada mana dekat kena aja. Tawar tu bukan lah. Naya tu muntik kan. Asal ni, ada tu mana kahwin jumpa sekali lagi angkut. Ada kau tu dah nak pulang tu? Balang, kau tu kan ada apa? Kau roti. Nee, enam berapa berapa tu lah itu mana rezeki kawan tu? Nee, boleh tak? Pintu apa? Pintu. Hari bang, hari. Anak kau ini, hari bang. Eh, tinggi tak apa ambulena? Ambulen. Apa jawab yang mau? Boleh tak? Boleh tak? Apa yang kita tu? Boleh tak? Boleh. Kau terima. Udah apa yang ni? Anu kira itu orang itu pelayan kau anu betul? Jita na, jita. Yang bilang pelayan kau anu. Itu. Run power mata dengen wedi magana gana, adem single finance katenna. Susin indah titi, elasin merakikanna. Lux Mini Beauty Bar.
බලන්නකො මෙච්චර දෙයක් සිද්ධ වෙලත් මේකී තාම කිව්වේ නෑනේ කවුද ওই සිද්ධිය පිටිපස්සේ හිටියේ කියලා අපිට හරි හරි බං ඊවා කතා කරගත්ත හැකි පස්සේ ඔක කෙල්ලට පොඩක් හුස්ම ගන්න දීපන් ගඩෝ කෙල්ලට බන්නේ නැතු හිටපංකෝ සදවාලේ දැන් මොකද්ද ඉස්සරහට කරන්නේ දැන් ඒ තාම මොකුත් හිතුවේ නැහැ සර් මේ ෂොප් එකේ වාගේ මේක සීක්‍රට් කවුරුත් ගන්නෙ නැහැ වට ඔන්ලා ගන්න පුළුවන් බට බලමු සර් සමහර විට මම අපහු එකට වැඩට ආවොත් මේක සෙටලුකු ප්‍රශ්නයක් වෙයි සර් නින්න කියන්නේ මොඩි මොකද තියෙන ප්‍රශ්නේ අනේ සර් ඒක නම් ලොකුම ලොකු දෙයක් ඇත්තටම පිනක් සර් තව දවසක් දෙකක් කෙල්ල ගෙදර තියාගෙන එවන්නම් මං හොඳේ මට ඉස්සරහට ආණ්ඩුවේ බෝඩිමේ මම බත්තිය කන්න පුළුවන් වෙයි අන්න අර ගෙලියට ඇවි කවුද අර මැස්සගේ පාර්සල්ට ඇතුළට ගිහී ඒ ඉතියේ ගෙලීට ආවනම් හොඳයි නේ බා ඇතුළේ ඉඳලා මොනව හරි කිව්වරන්න අපිට අවුලක් වෙන්නේ තාම හරි බොන් විදියට නේ ඉතින් නෙවාසයි වයිතුන දෙක ගෙලීට වෙලා නිකන් ඉදී කියලා මම නම් හිතුවේ නෑ බං මේ කුඩි විකුණන්න යනවා කියලා ඔව් ඔව් බං ඇඟ විකුණනනම් ඔයිට වඩා හොඳයි බන්නේ